Penantian itu satu penyeksaan buat jurulatih badminton profesional negara Razif Latif yang terpaksa bersendirian di Aidiladha. Menerusi perkongsian bersama Syahzad Sani, Razif juga resah menunggu perkabaran mengenai masa depan sebagai ketua jurulatih badminton Ireland. Razif Latif, bekas pemain bergulu lelaki kebangsaan, sekarang jurulatih profesional negara. Saya difahamkan posting kali terakhir di Toronto, Kanada. Ada lagi di sana ataupun dah di Malaysia ni, Razif? Sekarang saya baru sampai di Malaysia seminggu. Pada 22 hari tu saya balik, 22 hari 27. Sebab saya ada dapat offer daripada Persatuan Badminton Ireland untuk position head coach. Tapi hari tu dah interview tapi masih tunggu keputusan. Alright, Razif, selamat Hari Raya Aidiladha. Dah quarantine seminggu eh. Landing terus dari airport terus balik rumah, tak keluar. Tapi bila berjauhan dengan family time raya ni sebab quarantine, apa perasaan dia? Oh, kalau ikutkan sedih lah. Kalau ikutkan macam saya rasa keadaan saya raya haji ni lagi sedih daripada raya puasa hari tu. Macam awal pagi tadi lepas subuh, saya buka pintu sliding door dengan takbir. Jadi sedih lah, tak dapat ke mana-mana walaupun dah balik Malaysia, still tak dapat bersama keluarga. Gelamping tu ada kan sebagai orang yang tengah observe quarantine? Ya, ada. Ada terasa nak keluar rumah ke dalam waktu quarantine ni? Kalau nak kata nak rasa tu sebelum raya tu ada.